harus coba. Tidak apa-apa mah. Beli sugo. Dilek, dilek. Pergi jat. Betul, betul. Betul, betul. Ini bulunya abang naik semua. Geli. Anak manjanya. Pusing ni. Anak dia okey. Jadi, pusing. Berarti abang ini sangat orang. Tidur tu. Ya. Sampai tertidur. Dia sangat orang nak gambar. Dia lah sedap. Cantik first day. Terus tidur dia. Ha, tidur. Taklah suka. Taklah dia relax dia. Anyone? Tak, dia dah hari-hari jadi model. Okey. Jangan angkat ni. Mamai? Tak, ayah ulo. Mamai nak try mamai. Ulo, ulo, ulo. Ayah dia bilang, ini tak nak. Ini sedap sikit. Fun. Fun. Dilat, dilat.